Abu ini? Who's Mr. Ragaman? Is that you, Monica? Mr. Ragaman, I brought my sister with me. Can you tell us a story, please? Hari Isnin, kau berkata, dan makan lasagna. Okay. Dan sampai kedai, nak tom yum pula. Oh my God. Petang Rabu, nak cendol pula. Biar betul nasib kau baik, mudahku baik. Oh, bulan puasa baru nak mula. Dan minta lansir macam nadaya. Ragamanmu hanya aku yang tahu. Oh, saya hanya kita berdua. Sama-sama.